PM Anwar minta semua pihak tidak heret golongan muda dalam pergeseran politik sempit. Wan Zarkashi dakwa PAS jadi penghalang kepada usaha PN tarik rakan gabungan lain. Hamzah tegaskan pencapaian PN lebih membanggakan berbanding PNPH. Kenyataan Nasruddin isu tanah adat dikecam. Mahathir beri amaran tarif AS tingkatkan kos sara hidup. Nga Korming tepis dawaan anti Melayu dengan sumbangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim meminta semua pihak tidak mengheret golongan muda dalam pergeseran politik sempit dan perbalahan antara kaum. Memetik laporan Sinar Harian, beliau menegaskan anak muda perlu diberi peluang membangunkan diri melalui penguasaan pelbagai kemahiran relevan dengan keperluan masa depan. Menurutnya, fokus utama perlu diberikan kepada bidang seperti sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM, pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET pembangunan digital serta kecerdasan buatan AI. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Sambutan Aidilfitri Madani 2025 peringkat Perlis di Dataran Lok 9 Kuala Perlis. Datuk Seri Anwar turut menekankan kerajaan melaksanakan pelbagai inisiatif bagi memastikan anak muda berkembang dengan cemerlang melalui peruntukan terbesar dalam belanjawan bagi sektor pendidikan. Beliau berkata kerajaan komited untuk memastikan anak muda tidak terjebak isu yang memecah belahkan dan semua pihak perlu bersama menyokong usaha kerajaan dalam membina masa depan lebih baik untuk generasi muda. PAS adalah halangan besar PN cari rakan komponen berpengaruh. Oleh itu, PAS perlu bawa slogan baru yang lebih universal. Itu yang didakwa ahli MKT AMNO Puan Zarkashi, bahawa PAS merupakan penghalang kepada usaha Perikatan Nasional PN menarik rakan gabungan parti bukan Melayu yang berpengaruh. Katanya dalam satu kenyataan, naratif PAS gagal mengulang gelombang hijau seperti pada pilihan raya umum PRU 2022, mengimbas keputusan pilihan raya kecil PRK Air Kuning di Perak, buat menegaskan PAS perlu mempertimbangkan semula fokusnya terhadap naratif negara Islam. Wat menekankan kejayaan UMNO dalam PRK Nenggiri, Makota dan Air Kuning sebagai mesej jelas kepada PN bahawa percubaan untuk membentuk kerajaan pintu belakang adalah sia-sia. Wat -sia. juga menyatakan bahawa kerajaan perpaduan sekarang telah pun mengatasi tempoh pemerintahan sebelum ini 22 bulan Pakatan Harapan, 17 bulan Muhyiddin Yassin dan 15 bulan Ismail Sabri Yaakob. Timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Hamzah Zainuddin berkata, pencapaian Perikatan Nasional PN dalam PRK Air Kuning lebih membanggakan berbanding gabungan Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH yang gagal mencapai sasaran mereka. Menurutnya, PN berjaya mengekalkan jumlah undi yang diterima pada pilihan raya lepas. Manakala parti kerajaan pula tidak dapat mencapai 18,000 undi yang diuar-uarkannya. Katanya beliau bagi pihak PN berasa bangga kerana dapat mengekalkan jumlah pengundi yang diterima dalam pilihan raya yang lepas. Menurutnya kegagalan BNPH untuk memperoleh jumlah undi tersebut kerana orang ramai tidak lagi mahukan mereka bukannya disebabkan faktor peratusan keluar mengundi yang rendah. Katanya ia membuktikan bahawa ramai pengundi tidak mahu akan gabungan AMNO dan PH sama ada dari penyokong DAP atau AMNO sendiri beliau turut menyindir kenyataan BN kemenangan berturut-turut diperoleh mereka dalam beberapa PRK sebagai bukti penerimaan rakyat terhadap gabungan itu. Menteri Besar Kelantan Nasruddin Daud menerima kritikan susulan kenyataannya yang menafikan kewujudan tanah adat di negeri Kelantan serta di negeri-negeri lain di semenanjung Malaysia. Menurut kumpulan hak asasi orang asli, jaringan kampung orang asli Kelantan JKOAK kenyataan yang dibuat oleh Nasruddin dalam persidangan Dewan Undangan Negeri disifatkan sebagai tidak berpengetahuan, tidak bertanggungjawab, mengelirukan serta tidak berasaskan fakta yang sahih. Pengerusi JKOAK Mustafa Alung juga mendakwa ia cubaan untuk menutup kebenaran. Menurutnya kenyataan itu juga secara jelas terang dan nyata telah bercanggah dengan dapatan mahkamah di Malaysia dengan melibatkan kes-kes tanah yang melibatkan orang asli. Berdasarkan itu, Mustafa berkata, kenyataan Menteri Besar itu boleh ditafsirkan sebagai menghina mahkamah. Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad berkata, pengenaan tarif secara meluas oleh Amerika Syarikat AS berkemungkinan besar akan memberi kesan negatif kepada lebih besar kepada negara itu sendiri berbanding rakan-rakan dagangannya. Beliau menjelaskan dalam satu temu bual bersama FMT bahawa pengenaan tarif antara 10% hingga 49% terhadap kira-kira 60 negara dijangka akan menyebabkan peningkatan harga barangan di AS sekaligus mendorong kepada kos sara hidup yang lebih tinggi bagi rakyatnya. Beliau turut menambah bahawa semua barangan di AS akan mengalami kenaikan harga sekaligus meningkatkan kos hari hidup dan mengakibatkan para pekerja akan menuntut gaji yang lebih tinggi yang akhirnya akan menjadikan negara tersebut kurang kompetitif di pasaran global. Beliau juga berkata AS sangat bergantung pada rantaian bekalan global terutamanya untuk chip mikro dari negara seperti Korea, Taiwan dan Malaysia tarif akan meningkatkan kos pengeluaran dan menjadikan barangan Amerika lebih mahal. Dalam penerbangan sebagai contoh, beliau berkata, negara seperti Malaysia boleh bertukar dengan mudah daripada membeli pesawat Boeing buatan Amerika kepada jet Airbus buatan Eropah. Timbalan pengerusi DAP Nga Korming yang kerap menjadi sasaran tuduhan bahawa partinya bersikap anti-Melayu dan anti-Islam Menolak dakwaan tersebut dengan menunjukkan bukti sumbangan yang disalurkan kepada penduduk di kawasan parlimennya. Kali ini beliau merujuk kepada sumbangan berskala besar yang diberikan kepada para pelajar Melayu serta sebuah masjid di Teluk Intan Perak sebagai bukti komitmennya terhadap semua kaum dan agama. Katanya, "Saban hari DAP difitnah anti-Islam, namun parti keraman itu sentiasa menghormati semua agama dan sudah tentunya termasuk agama Islam." Beliau turut menambah di X bahawa pihaknya telah menyerahkan RM72,000 sumbangan kepada masjid dalam kawasan Parlimen Teluk Intan dan amalan murni tersebut sudah menjadi tradisi mereka. Dalam hantaran berasingan berhubung sumbangan kepada pelajar, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan itu sekali lagi menyangkal tuduhan tidak berasas terhadap partinya dengan melabelnya sebagai fitnah yang menjijikkan. Agenda negara sekular DAP dan slogan Malaysian Malaysia sering digunakan untuk mencetuskan rasa ketakutan di kalangan pengundi Melayu Islam taktik yang sebelum ini juga digunakan oleh AMNO sendiri Sekian untuk edisi petang ini ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV Next step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasya Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.